Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Pada episod kali ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Wan Zaliha Wan Jusoh dari Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Cikgu akan membuka minda anda tentang tajuk yang ketiga dalam Dokumen Standard Kurikulum dan Pentaksiran DSKP Asas Sains Komputer Tingkatan 3, iaitu Algoritma dengan menitik beratkan Standard Pembelajaran 3.1.1 Ciri-ciri Search dan Sort. Tahukah anda, kita sudah mengenali perkataan algoritma ini sejak dari tingkatan 1 lagi. Murid-murid, apakah algoritma? Cuba kita imbas kembali. Algoritma adalah satu siri langkah untuk menyelesaikan suatu masalah. Kita akan menggunakan sudoku atau carta alih untuk mewakili siri langkah tersebut. Mari kita lihat apakah algoritma yang akan kita pelajari pada hari ini. Bagaimanakah masalah dalam video yang murid tonton tadi dapat diselesaikan? Daripada video tadi, kita dapat lihat bahawa masalah pertama adalah membuat carian hotel mengikut kemudahan yang ditawarkan. Masalah kedua adalah untuk mendapatkan senarai harga hotel mengikut kadar yang paling murah. Jadi, apakah algoritma yang kita boleh gunakan untuk menyelesaikan masalah tadi? Lihat pada paparan skrin. Pada episod kali ini, anda akan mempelajari algoritma yang melibatkan proses carian atau search dan proses isihan atau sort. Oleh itu, cikgu berharap episod kali ini murid akan dapat mencapai objektif pembelajaran berikut. Pertama, murid dapat menyenaraikan ciri-ciri linear search. Kedua, murid dapat menyenaraikan ciri-ciri binary search. Ketiga, murid dapat menyenaraikan ciri-ciri bubble sort. Akhir sekali, murid dapat menyenaraikan ciri-ciri bucket sort. Bagi memudahkan murid mengingat, dalam algoritma carian, terdapat dua kaedah carian, iaitu linear search dan binary search. Manakala, dalam algoritma isihan atau sort, terdapat dua kaedah yang akan kita pelajari, iaitu bubble sort dan bucket sort. Tahukah anda, search dan sort hanya akan berlaku apabila terdapat satu senarai data atau pengkalan data sahaja. Maksudnya, carian item atau isihan item hanya boleh dilaksanakan sekiranya wujud senarai data atau pengkalan data. Mari kita terokai algoritma yang pertama, iaitu algoritma search. Search merupakan proses mendapatkan suatu item tertentu yang terkandung dalam satu senarai. Dalam algoritma search, terdapat dua teknik yang boleh digunakan, iaitu linear search dan binary search. Jom kita teruskan penerokaan kita dengan algoritma linear search. Cuba bayangkan, anda mempunyai satu senarai nombor bulat. Nombor bulat dalam senarai ini dikenali sebagai item. Katakanlah, daripada senarai itu, kita hendak mencari satu nombor, iaitu nombor 53. Bagaimanakah agaknya nombor 53 ini boleh dicari dengan kaedah linear search? Ayuh, kita perhatikan bagaimanakah teknik linear search ini dilaksanakan. Sebagai contoh,
kita mempunyai satu senarai nombor yang tidak mengikut sebarang susunan atau urutan, iaitu 48, 88, 3, 81, 53, 64, 44 dan 96. Sekarang kita akan mulakan carian item bagi nombor 53. Kita akan mulakan carian dengan melihat pada item yang pertama, iaitu 48. Adakah item pertama ini sama dengan nombor 53? Tidak. Jadi carian akan diteruskan dengan item kedua, iaitu 88. Adakah nombor 88 sama dengan nombor 53? Tidak. Komputer akan meneruskan lagi carian sehingga nombor 53 diperoleh. Tahukah anda apakah yang akan berlaku jika item nombor 53 itu tiada dalam senarai? Jawapannya ialah carian akan diteruskan sehinggalah item terakhir dan carian akan ditamatkan tanpa hasil. Cikgu yakin anda pasti sudah faham dengan teknik carian menggunakan linear search yang sangat mudah ini, kan? Cuba anda fikirkan, apakah kelebihan dan kelemahan algoritma ini? Kelebihan linear search ialah yang pertama, algoritma yang sangat mudah. Kedua, item-item yang terdapat dalam senarai tidak perlu diisi mengikut urutan. Manakala kelemahan linear search pula, yang pertama, tidak efisien kerana perlu menyemak setiap item yang terdapat dalam senarai satu persatu. Yang kedua, sekiranya item tiada dalam senarai, carian tetap akan dilakukan sehinggalah item yang terakhir. Ini menyebabkan penyemakan mengambil masa yang sangat panjang. Seterusnya, kita akan melihat algoritma bagi binary search pula. Binary search merupakan teknik yang kedua dalam algoritma search yang kita akan pelajari pada hari ini. Mari kita lihat penggunaan algoritma binary search berdasarkan contoh ini. Kita akan mencari nombor 35 dengan kaedah binary search. Jom kita mulakan carian. Mari kita lihat susunan item yang dipaparkan. 12, 30, 35, 39, 42, 48, 50, 53 dan 62. Jika kita perhatikan, senarai ini mempunyai 9 item yang berada dalam urutan menaik. Setiap item diwakili oleh indeks yang bermula daripada sifar. Oleh itu, bilangan indeks bagi senarai ini ialah 8. Ingat ya, untuk teknik binary search, penggunaan indeks adalah sangat penting. Langkah seterusnya, kita perlu mengenal pasti item pertengahan dalam senarai. Untuk menentukan item pertengahan, kita akan menggunakan formula ini. Indeks terkecil ditambah dengan indeks terbesar dan hasilnya dibahagikan dengan 2. Sekiranya hasil bahagi ini merupakan nombor perpuluhan, komputer akan membaca nombor bulat terkecil bagi indeks yang dicari. Dalam contoh ini, kita lihat indeks terkecil ialah sifar dan indeks terbesar adalah 8. Sifar tambah 8 dibahagi dengan 2, maka jawapannya adalah 4. Oleh itu, item yang berada pada indeks 4 adalah item pertengahan yang diwakili oleh 42. Bandingkan item carian iaitu 35 dengan item pertengahan iaitu 42. Adakah 35 sama dengan 42? Tidak. Maka kita akan semak lagi. Adakah 35 lebih kecil daripada 42? Ya. Jika 35 lebih kecil daripada 42, maka item yang sama dengan atau lebih besar daripada 42 akan diabaikan. Mari kita perhatikan item-item yang tinggal. Kita lihat bahawa hanya 4 nombor yang tinggal, iaitu 12,
30, 35 dan 39. Dan item-item ini berada pada indeks 0 hingga 3. Ulang langkah untuk mengenal pasti item pertengahan pada senarai yang tinggal. Kali ini, nombor item pertengahan yang kita perolehi ialah 1.5. Komputer akan mengambil kira nombor bulat terkecil iaitu 1. Jadi dalam situasi ini, item pertengahan adalah 30 yang berada pada indeks 1. Seterusnya, kita bandingkan item carian iaitu 35 dengan item pertengahan 30. Adakah 35 sama dengan 30? Tidak. Oleh sebab 35 adalah lebih besar daripada 30, maka item 30 dan item sebelumnya akan diabaikan. Mari kita perhatikan item-item yang tinggal. Jika kita lihat, hanya dua nombor yang tinggal, iaitu 35 dan 39. Langkah seterusnya, lihat nombor-nombor pada senarai yang tinggal. Dan item-item ini berada pada indeks 0 hingga 1. Ulang langkah untuk mengenal pasti item pertengahan pada senarai yang tinggal. Kali ini, nombor item pertengahan yang kita perolehi ialah 0.5. Komputer akan mengambil kira nombor bulat terkecil iaitu 0. Jadi dalam situasi ini, item pertengahan adalah 35 yang berada pada indeks 0. Bandingkan item carian iaitu 35 dengan item pertengahan. Adakah 35 sama dengan 35? Ya, benar. Maka carian selesai. Cuba anda fikirkan, apakah kelebihan algoritma binary search? Kelebihan binary search ialah lebih efisien dan menjimatkan masa berbanding dengan algoritma linear search. Kaedah ini tidak menyemak setiap item yang terdapat dalam senarai. Kaedah ini sangat sesuai digunakan pada senarai yang mempunyai bilangan item yang banyak kerana ia akan mengabaikan senarai item yang tidak memenuhi syarat carian. Baiklah murid-murid, cikgu sudah pun menjelaskan dua kaedah yang terdapat dalam algoritma search. Mari kita senaraikan ciri-ciri search. Pertama, search adalah bertujuan untuk mencari item tertentu dalam senarai. Kedua, proses search memerlukan algoritma. Ketiga, search mempunyai dua kaedah iaitu linear search untuk carian item yang sedikit dan binary search untuk carian item yang banyak. Sekarang, mari kita lihat pula algoritma yang kedua dalam tajuk ini iaitu algoritma sort. Apakah yang dimaksudkan dengan algoritma sort ini? Algoritma sort merupakan proses mengisi atau menyusun item-item dalam suatu senarai linear mengikut urutan tertentu sama ada urutan menaik atau urutan menurun. Tahukah anda, kita sering menggunakan algoritma sort ini dalam kehidupan seharian. Contohnya, seorang ketua kelas ingin menyusun senarai nama murid mengikut abjad, mengikut bulan kelahiran, jantina dan sebagainya. Dalam sukatan tingkatan 3, algoritma sort yang kita pelajari adalah bubble sort dan bucket sort. Kaedah sort yang pertama ialah bubble sort. Mari kita lihat kaedah bubble sort ini melaksanakan proses isihan. Katakanlah kita mempunyai satu senarai nombor yang tidak tersusun. Lihat paparan skrin. Terdapat nombor 4, 1, 9, 5 dan 3. Mari kita susun nombor ini mengikut urutan menurun. Langkah pertama, kita lihat dua item pertama terlebih dahulu. Jika kita perhatikan di sini, dua item pertama adalah nombor 4 dan nombor 1. Kita akan melakukan proses isihan secara menurun. Jadi, nombor 4 adalah lebih besar daripada nombor 1. Maka, kedudukan
dua nombor ini tidak perlu ditukar. Langkah kedua, kita lihat pula dua item seterusnya, iaitu nombor 1 dan nombor 9. Nombor 9 adalah lebih besar daripada nombor 1. Jadi, kita perlu menukar kedudukan nombor 9 dan nombor 1 seperti ini. Langkah ketiga, kita lihat dua item seterusnya. Bandingkan nombor 1 dengan nombor 5. Nombor 5 lebih besar daripada nombor 1. Jadi, kita perlu menukar kedudukan nombor 5 dan nombor 1 seperti ini. Langkah keempat, kita lihat dua item seterusnya. Bandingkan pula nombor 1 dengan nombor 3. Nombor 3 lebih besar daripada nombor 1. Jadi, kita perlu menukar kedudukan nombor 3 dan nombor 1 seperti ini. Cuba kita perhatikan, kesemua item ini telah pun melalui proses bubble sort. Jika kita lihat, senarai item yang terhasil masih belum berada dalam urutan menurun. Oleh itu, proses perbandingan akan diulang semula. Langkah kelima, kita ulang langkah pertama. Bandingkan item pertama dengan item kedua. Kita lihat nombor 9 adalah lebih besar daripada nombor 4. Jadi, kita perlu menukar kedudukan nombor 9 dan nombor 4 seperti ini. Langkah keenam, bandingkan pula nombor 4 dan nombor 5. Nombor 5 adalah lebih besar daripada nombor 4. Jadi, kita perlu menukar kedudukan nombor 5 dan nombor 4 seperti ini. Langkah ketujuh, bandingkan nombor seterusnya, iaitu nombor 4 dan nombor 3. Kita lihat bahawa kedua-dua item ini berada pada kedudukan yang betul. Jadi, ia akan kekal pada kedudukan sedia ada. Dan akhir sekali, langkah ke-8. Kita bandingkan dua item yang terakhir, iaitu nombor 3 dan nombor 1. Oleh sebab nombor 3 adalah lebih besar daripada nombor 1, maka kedua-dua item ini tidak perlu bertukar kedudukan. Akhirnya, mari kita lihat hasilnya. Kesemua item ini telah pun tersusun mengikut urutan menurun. Maka proses isihan bubble sort ini sudah selesai. Seterusnya, mari kita lihat algoritma yang terakhir, iaitu algoritma bucket sort. Kunci utama dalam algoritma bucket sort ini adalah bucket atau balti. Algoritma ini akan mengasingkan item-item dan dimasukkan dalam baldi yang sesuai. Seterusnya, item-item di dalam baldi itu akan diisi dan disusun semula ke dalam senarai. Mari kita lihat nombor-nombor pada paparan skrin ini. Nombor-nombor tersebut akan diisi mengikut urutan menaik menggunakan algoritma bucket sort. Jom kita mulakan bucket sort. Langkah pertama, kita perlu menentukan bilangan baldi. Berapakah bilangan baldi yang diperlukan? Bilangan baldi boleh ditentukan oleh pengatur cara atau dengan menggunakan formula berikut. Bilangan baldi sama dengan punca kuasa 2 bilangan item dengan mengambil bacaan had atas. Contoh pengiraan bagi menentukan bilangan baldi ialah, katakan terdapat 8 item dalam senarai. Maka, bilangan baldi sama dengan punca kuasa 8, iaitu 2.82. Kita dapati had atasnya ialah 3. Maka, bilangan baldi adalah 3. Mari kita laksanakan bucket sort bagi senarai item ini. Terdapat 8 item. Maka, bilangan baldi yang diperlukan adalah 3. Baldi pertama mempunyai julat 1 hingga 3. Baldi kedua, julat 4 hingga 6. Dan baldi ketiga mempunyai julat 7 hingga 9. Langkah kedua, item-item akan diisih ke dalam baldi mengikut julat yang betul. Mari kita lihat proses ini. Jika kita lihat,
pada langkah ini, kita dapati bahawa item-item yang masuk ke dalam baldi berada dalam keadaan tidak tersusun. Langkah ketiga, item-item dalam setiap baldi akan diisi secara berasingan seperti paparan skrin. Seterusnya, item-item yang telah diisi dalam baldi akan dimasukkan semula ke dalam senarai item seperti ini. Hasilnya, kita akan mendapati bahawa senarai item telah pun berada dalam susunan urutan menaik. Mudah bukan? Setelah kita memahami proses bubble sort dan paket sort tadi, apakah ciri-ciri penting yang perlu kita ketahui berkaitan algoritma sort ini? Ciri-ciri algoritma sort adalah, pertama, sort merupakan proses mengisih item-item dalam senarai mengikut urutan menaik atau menurun. Kedua, sort hanya boleh dilakukan jika ada suatu senarai item dengan bilangan item yang sedikit atau banyak. Ketiga, proses sort memerlukan algoritma. Keempat, terdapat dua kaedah sort iaitu bubble sort sesuai untuk senarai yang mempunyai item yang sedikit dan paket sort untuk item yang banyak. Baiklah murid-murid, kita telah meneroka bersama-sama tentang kedua-dua algoritma search dan sort. Untuk memastikan kita memahami ciri-ciri algoritma yang telah kita pelajari pada hari ini, marilah kita sama-sama menjawab latihan uji minda ini. Uji minda pertama. X merupakan satu teknik untuk mendapatkan item dalam senarai tanpa perlu membuat isihan mengikut urutan terlebih dahulu. Apakah X? Ya betul. Jawapannya ialah X merupakan algoritma linear search. Uji minda kedua. Teknik ini mencari dan menyemak item di tengah senarai. Nyatakan teknik ini. Ya betul. Teknik ini dikenali sebagai teknik binary search. Uji minda ketiga. Encik Kumar merupakan pegawai kesihatan di sebuah klinik. Beliau ditugaskan untuk mengisi senarai nama pesakit mengikut kategori umur pesakit. Cadangkan teknik sort yang efisien dan boleh digunakan oleh Encik Kumar. Ya, teknik yang boleh digunakan oleh Encik Kumar adalah teknik paket sort. Uji minda keempat. Manakah algoritma yang sesuai digunakan untuk senarai yang mempunyai item yang sedikit? Betul tu. Ingat ya, untuk senarai item yang sedikit, kita boleh menggunakan teknik linear search dan bubble sort. Uji minda kelima. Manakah algoritma yang sesuai digunakan untuk senarai yang mempunyai item yang banyak? Mari kita fikirkan. Betul tu. Jika tadi kita menggunakan kaedah linear search dan bubble sort untuk senarai item yang sedikit, untuk senarai item yang banyak, kita gunakan kaedah carian binary search dan isihan menggunakan kaedah paket sort. Baiklah murid-murid, kita sudah tiba di penghujung siaran untuk episod kali ini. Sebagai penutup, marilah kita rumuskan pembelajaran kita pada hari ini. Kita telah belajar tentang ciri-ciri search dan sort. Kita telah mengetahui perbezaan search dan sort, iaitu search merupakan proses mencari item tertentu dalam suatu senarai, manakala sort merupakan proses mengisih item-item dalam senarai sama ada mengikut urutan menaik atau urutan menurun. Kita juga telah mengenal pasti persamaan yang terdapat dalam search dan sort, iaitu search dan sort hanya boleh dilakukan jika terdapat suatu senarai dan perlu mempunyai algoritma yang tertentu. Bagi senarai yang mempunyai item yang sedikit, kaedah search dan sort yang boleh digunakan adalah linear search dan bubble sort. Manakala bagi senarai item yang banyak, kaedah search dan sort yang boleh digunakan adalah binary search dan bucket sort.
Terima kasih cikgu ucapkan kepada semua murid yang telah menonton episod ini. Cikgu amat yakin dan percaya seandainya murid-murid meneliti episod ini dengan baik, murid-murid pasti akan memahami ciri-ciri algoritma search dan sort. Seterusnya, murid-murid dapat menyelesaikan masalah yang melibatkan algoritma search dan sort. Sekian saja buat kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di episod seterusnya. Terima kasih.